Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di channel Elqirani69. So untuk kali ini saya akan buat sharing tentang pulse oximeter. So ini barang dia. Alright. So ini adalah barang dia. Okay. So saya akan sharing pasal menatang ni lah. Okay. Dan first kali saya akan buat unboxing tentang oximeter ni. Alright. Seperti mana yang anda semua tahu, hari ini adalah Malaysia lockdown untuk hari pertama. Okay. So dengan adanya barang ni, sedikit sebanyak dapat membantu anda atau kita semualah untuk memantau kadar oksigen di dalam badan. Alright. So dikatakan sekarang ni ialah Covid-19 semakin tricky, semakin pandai menyorokkan diri dalam badan orang, badan manusia. Invincible. Okey, tadi anda dah tengok kan macam mana unboxing saya punya pulse oximeter. Okey, so penggunaan dia kecil comel saja, kecil je, besar kecil je. Alright.
So kat belakang dia boleh isi 2 bateri kecil, 3A lah, A 2 biji, dan dia boleh berfungsi. Okey, ada setengah penjual dia jual sekali dengan beg, cuma sekali beg. So yang kali ini punya saya punya dia dapat tali dia saja, so kita boleh sangkut lah ke mana-mana. Alright, so pesanan pihak penaja di sini jugalah. Alright, sekiranya anda tidak memakai barang elektronik, tolong keluarkan bateri, sebab kalau anda biarkan barang elektronik anda bersama dengan bateri, selama-kelamaan bateri itu akan keluarkan air, cair. So barang elektronik anda akan rosak. So nanti lepas ni saya akan tanggalkanlah bateri ni daripada barang ni lah. Okay, so untuk penggunaan pulse oximeter ni senang saja. Alright, so kita dah masukkan bateri dekat dalam ni. Alright, so buka dia punya ni, buka dia punya bukaan ni, dia ada tekan push. Okay, push, dia ada tekan tulis push kat sini. Alright, so just tekan and then masukkan jari. Lepas tu tekan saja. So dia akan baca lah. Okey, ini bacaan dia. Okey, saya agak suka jugalah item ni. Kenapa? Sebab dia ada 360 darjah bacaan. So, kalau kita hala ke sini, bacaan dia akan jadi ke bawah lah. Maksudnya di sini lah. Kalau kita macam ni, alright, okey, so bacaan dia akan jadi menegak pula. Dia akan jadi menegak pula. Okey, so kalau contohnya, kalau kita terbalikkan macam ni, alright, saya tunjuk contoh, bacaan dia akan jadi macam ni pula. Jadi bacaan dia akan jadi macam ni. And sama juga kalau kita tunjuk macam ni pun, okey, bacaan dia akan jadi macam tu. Alright, senang saja kan, tekan je. Okey, so bila dah tekan, so dalam ni dia akan ada color merah, laser dia lah. So dia akan check kandungan oksigen dalam darah. Alright, macam mana dia function itu pun tanya doktor lah, sebab saya bukan doktor. Okey, tapi saya akan explain berdasarkan artikel yang ditulis oleh doktor lah. So ini bukan makcik-makcik bawang punya makcik-makcik bawang punya sharing. Okey, so item ni bagus. Saya nasihatkan anda semua dapatkan pulse oximeter ni, alright, di kedai-kedai online, alright, sebab online takkan tutup. Okey, daripada dapatkan ni untuk memantau sendiri kandungan oksigen dekat dalam badan anda. Kenapa penting? Sebab Covid-19 sekarang ni, alright, semakin susah untuk di-track. Orang tengok orang tu sihat segar bugar, rupanya dia ada Covid-19. Orang tu segar bugar, rupa-rupanya dia tak perasan kadar oksigen dia dah rendah. Alright, so untuk ni kadar oksigen dia 100 sampai 95% kadar oksigen dalam darah itu adalah normal, 95%. Tapi sekiranya below 95%, okey, anda harus berjaga-jaga. Okey, sekarang ni kalau ikut kajian daripada hospital dan hospital lah berkenaan dengan COVID, kebanyakan orang yang kena COVID sekarang ni semakin ramai. Okey, dia tak perasan pun dia kena COVID. Alright, dia sihat segar bugar, tapi dia hanya rasa macam lemas. Okey, tak cukup nafas. Okey, bila tengok-tengok, bila dah pergi hospital untuk check kandungan oksigen dia, pulse ni, kandungan oksigen dia sudah 40%. So agak susah untuk rawat lah kalau dah jumpa pada waktu tu, sebab kita takkan perasan kita ni sebenarnya tak cukup nafas. Kita ingat kita normal, tapi kita sebenarnya tak cukup nafas. Alright, so okey, ni adalah barangnya. So saya okey, kenapa anda perlu dapatkan pulse oximeter ni secepat mungkin sebelum apa? Okey, sekarang ni bila barang hot stuff macam ni cepat naik. So kalau kita ingat semula pada PKP1, alright, PKP1 dekat Malaysia tahun lepas, masa tu mask harga mahal. Saya pernah sendiri beli satu kotak mask penutup muka tu. Satu kotak mask tu berharga RM70-80. Bayangkan sekarang ni boleh dapat bawah RM50 pun dah boleh dapat. Okey, sama juga dengan digital thermometer infrared yang tembak kat dahi tu. Okey, kebiasaannya harga dia RM30 lebih.
Tapi masa zaman Covid tu, alright, tahun lepas tu, masa mula-mula tu lah, orang semua panik, okay, harga dia mencanak naik sehingga 200 lebih, 300 ringgit. So ini masa tu saya punya termometer rosak. So si kakak tu rosakkan, hempak ke lantai, alright. So masa tu dalam keadaan terdesak nak beli. Bila tengok 300 lebih memang takkan belilah kan, alright. Dan tak lama selepas tu harga pun mulai turun dan menjadi normal sehingga sekarang RM28 pun dah dapat untuk digital thermometer. Okey, sebab tu kenapa saya sarankan sekarang ni harga dia ialah boleh kata harga mampu milik. Alright. So dalam bawah RM50 dah boleh dapat lah untuk benda lah ni. Okey. So sebelum harga naik tolong dapatkan. Sebab bila harga naik, susahlah nanti. Buat apa anda beli barang yang sebenarnya murah tapi disebabkan banyak demand, kita kena bayar lebih. Alright. So itu perkongsian saya. Okay. So itu sahaja perkongsian saya pada hari ini, pada kali ini, untuk video kali ini di Elqirani69. Okey, untuk siapa-siapa yang belum lagi follow saya, jom kita follow Elqirani69, alright, YouTube untuk lebih banyak video-video berkenaan dengan tutorial, unboxing dan sebagainya. So kalau anda ada permintaan untuk request saya unboxing barang apa, so boleh request lah. Kalau saya boleh buat, nanti insyaAllah saya akan cuba tunaikan. Alright, so jumpa lagi di masa akan datang, di video akan datang. Alright, so terima kasih banyak kerana sudi meluangkan masa untuk menonton video ini. Assalamualaikum. Bye.